sama beliau pada malam ini dijemput dan dipersidangkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'dihi wa nasta'ghfiruh wa na'udhu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu falamudillalah wa man yudlil falahadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim wa azim ala hadhan nabiyyil karim, imamil mursalin wa qaidid du'atil mujahidin, wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin, amma ba'du. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina ila akhiril ayah. Sadaqallahul azim. Bismillahi ma syaa Allah la yasuqul khaira illa Allah. Bismillahi ma syaa Allah la yasrifu su'a illa Allah. Bismillahi ma syaa Allah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi ma syaa Allah la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang saya hormati Al-Fadhil Ustaz pengerusi majlis kita pada malam ini, saya hormati barisan kepimpinan Seriti As-Salihin, barisan kepimpinan PAS cawangan kawasan yang turut hadir berada pada malam ini, seterusnya tuan-tuan muslimin dan muslimat, ibu-ibu dan bapak-bapak, adik-adik, abang-abang, kakak-kakak, rahimakumullah, yang mudah-mudahan insya-Allah kita yang ada pada malam ini dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama sekali saya panjatkan setinggi-tinggi rasa kesyukuran yang tidak terbelah bahagi kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izin serta limpah kurnianya, pada malam ini Allah Ta'ala memilih untuk saya sampai ke kampung tuan-tuan ni. Saya pun tak tahu tuan-tuan ni, kata rompin ni jauh nak mampuih. Bukan jauh sikit-sikit tu, jauh nak mampuih tu. Tapi sebab mereka kata di kampung ni 90% orang Kedah, saya mai juga. Jadi nak mai pula tuan-tuan, jangan harap lah dalam masa terdekat ni. Paling cepat pun 4 tahun lagi lah saya nak mai pula. 11 jam perjalanan daripada rumah saya ni, 11 jam. Saya keluar daripada rumah saya hari Khamis tuan-tuan. Hari Sabtu ni tak balik lagi, malam ni nak balik terus ke Kok Diang. Esok jam 9 pagi saya ada ceramah di Kok Diang, saya mengajar di Kok Diang. Malam esok saya ada di Langkawi pula. Kalau saya balik pukul 11 malam ni, pukul 10 orang saya sampai esok tuan-tuan ni. Ini malam ni tak lama lah, saya abang betul-betul tak lama lah. Paling lama pun sejam 15 minit lah tuan-tuan ni. Minta maaf betul-betul lah. Saya tak tahu semalam saya dijerantut pun puas. Puas. Saya nak sampai ke tempat tuan-tuan ni, 4 kali tidur, 4 kali jaga tuan-tuan ni. Tak sampai lagi. Mula tidur atas highway, jaga-jaga tengah kelapa sawit. Tak mana pula dah. Tak sampai lagi tidur pula, jaga baru Kuala Pilah, jauh nak mampuih. Nak mampuih pun tak teruknya ni tuan-tuan ni. Jadi malam ni kita duduk di perkarangan Seriti ni tuan-tuan, pusat yang kita tubuhkan untuk melahir generasi pejuang Islam di masa hadapan.
Kalau kita tak lahirkan, tak potong state, tak lahirkan generasi ini tuan-tuan untuk pejuang masa depan, siapa lagi yang nak menjuang, yang nak memperjuangkan Islam di masa hadapan tuan-tuan? Orang yang tak mengaji agama ni dia boleh perjuang Islam, kita tak nafi. Dia tak ada asas agama pengajian. Tetapi dengan satu orang yang ditarbiah, yang diasaskan kepada dia daripada kecil dengan asas Islam, sensitivitinya terhadap Islam lebih tinggi daripada orang yang tidak ada asas pengajian Islam. Tuan-tuan jelas kan saya cakap ni? Jelas nak speaker jelas nak? Saya duduk tak ni macam tak apa nak dengar speaker tu. Boleh up sikit tak volume tu? Boleh, betul tak? Kita duduk depan ni tak apa dengar eh? Ah, tak apa dengar. Dia ceramah ni pun dia lebih kurang menyanyi juga tuan-tuan ni. Kalau tak tibai balik main tang teringa, dia tak puas. Jadi kalau yang duduk dekat speaker tu rasa kuat, main duduk depan ni, slow sikit. Baik. Jadi tuan-tuan tengok, saya difahamkan baru lama mana kita lancarkan derma ni Ustaz, lama mana? Bangunan baru kita ni? Lebih 2 tahun lah. Alhamdulillah setahun lebih sikit tuan-tuan dah dapat naik 2 tingkat. Jadi saya nak mai pula 4 tahun lagi saya nak tengok bangunan ni siap. Kalau tak siap saya keluar tu saya tak mai dah tuan-tuan. Tuan-tuan nak suruh saya mai pula saya akan tanya siap tak lagi bangunan 2 tingkat. Kalau tak siap jangan harap saya nak mai pula. Jadi malam ni pihak penganjur dia amanahkan kepada saya untuk bicara tentang Isra' Mi'raj. Bukan nak cerita bab kerajaan baru dah. Nak cerita bab Isra' Mi'raj. Bab kerajaan baru ni saya tak berani nak kupas tuan-tuan. Tak tahu macam mana. Lah ni nak ceramah politik pun bayar dah. Tak tahu nak kata kat siapa dah tuan-tuan ni. Tak tahu nak kata kat siapa. Nak kata dekat YB beliau dia dah lompat masuk main belah kita kan. Ha, yang penembak babi tu ingat tak? Ah, penembak babi pun masuk, semburit pun masuk tuan. Saya tak tahu nak kata kat siapa. Lah kita cerita Isra' Mi'raj lah. Bila sebut tentang Isra' dan Mi'raj. Isra' dan Mi'raj ni tuan-tuan dia ada dua perjalanan. Yang pertama perjalanan bumi, nama dia Isra'. Yang kedua perjalanan langit, nama dia Mi'raj. Isra' minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Yang tu Isra', tuan-tuan kena faham. Bila sebut kata Isra', perjalanan baginda sallallahu alaihi wasallam daripada kota Mekah, Masjid Haram, pergi ke Palestin, Masjid Aqsa. Daripada Masjidil Aqsa sampai bertemu dengan Allah, namanya Mi'raj. Makna malam ni kita nak cerita dua. Tapi masa yang kita ada, dia tak boleh cerita dua. Kalau cerita dua, naik ke langit, tak sempat turun lagi. Isra' Mi'raj ni lama dah, maklum-maklum duduk dengar. Tuan-tuan faham ke bahasa saya ni? Faham tak? Kata orang Kedah. Lama kena, saya tak erti nak cakap bahasa Pahang ke apa tuan-tuan dengan duk. Apa kuih-kuih-kuih tu aku tak erti lah. Lepas tu tuan-tuan pergi panggil orang lain lah nak cakap Pahang. Saya tibai Kedah lah. Di mana pun saya pi ceramah, saya tetap mempertahankan kekedahan saya. Ah, tuan-tuan jangan ada suruh saya cakap Pahang lah. Nah, saya tiba Kedah. Sebab saya tengok ada yang orang Pokok Sena, ada orang Penang, saya orang Kok Diang. Tuan-tuan tak hidup buat muka Pahang lah, tengok muka pun tahu kata Kedah kan. Tak hidup buat belagak muka Pahang lah. Kita nak tengok malam ni Isra' ya tuan-tuan. Mi'raj kita tak ada nak cerita malam ni. Saya nak cerita Isra' saja. Sebab tu bila masuk dalam bulan Rejab, ni di antara bulan-bulan yang besar ni, Rejab, Syaban, Ramadan. Rejab, Syaban, Ramadan. Bila masuk Rejab, rata-rata kita akan sambut sambutan Isra' dan Mi'raj. Masjid buat ceramah, surau buat ceramah, sekolah buat ceramah cerita Isra' Mi'raj. Yang masjid tu tuan-tuan duk tak penuh orang tentulah. Isra' Mi'raj ni berapa tahun lah. Bertukar ustaz ni duk ceramah, panggil ustaz dekat, panggil ustaz jauh. Ustaz tolong cerita bab Isra' Mi'raj ustaz. Ada apa nak cerita bab Isra' Mi'raj? Panggil orang main masjid ustaz. Tak larat nak ceramah dah tuan-tuan ni. Saya baru ni ada orang, satu tu imam dia telefon, dia kata ustaz nak panggil ustaz main ceramah Isra' Mi'raj. Saya kata nak ceramah untuk apa? Dia kata masjid tak ada orang saya. Saya kata nak suruh orang main masjid, tak payah duk ceramah, panggil saya pergi maki lah.
Tak payah buat ceramah perdana, buat maki perdana. Bila Masjid Haram tak ada orang, dia duduk hati. Ni corona virus ni tuan-tuan. Masjid Haram tak ada orang, dia duduk hati ni. Dia duduk tengok tu, dia duduk hati. Yang masjid kampung dia tak ada orang, dia tak duduk hati pun. Sini masjid, masjid apa Ustaz ni? Kampung Pianggu. Kampung Pianggu, Pianggu. Ada orang tu Ustaz? Allahu'alam. Cakap betul-betul Ustaz, ramai yang tak cakap betul dengan anak ni. Lepas cakap tu, 4 hari lepas tu meninggal Ustaz, cakap betul-betul. Ada orang tak ada orang Ustaz? Allahu'alam. Ni yang kata buat ceramah ni, tuan-tuan boleh buat lah. Kerana Isra' Mi'raj malam ni, berapa ekor ayam hutan dari syahid? Kami makan ayam hutan, tuan-tuan jangan duk marah pula. Saya ni umur 30, baru 3 kali makan ayam hutan ni. Tadi mereka jamu dengan udang galah apa tu. Tu semua tu punca ustaz ni nak balik menghadap Allah dengan masa yang cepat. Tu nama dia bunuh secara hormat. Tuan-tuan. Dia panggil ustaz, dia suruh ustaz makan. Lepas tu ustaz menyakit jam-jam, dia heran. Dia kata muda-muda menyakit dan jamu macam-macam. Kerana ceramah Isra' Mi'raj ni, Pak Long, berapa ekor lembu syahid, berapa ekor ayam syahid, masjid tak ada orang, duk tak ada tentu lah. Sebab tu nak suruh orang pergi masjid, tak payah buat ceramah Isra' Mi'raj. Panggil malaikat tibai mayat dah kubur, ketat masjid. Malam ni kita nak cerita 3-4 benda, tuan-tuan. Habis 3-4 benda saya nak balik. Tuan-tuan tak apa, rumah dekat. Saya ni 11 jam bercinta duduk atas kereta tuan-tuan ni. 19 kali berhenti kencing tak sampai lagi. Saya sampai rumah, tuan-tuan dah nak pergi kerja dah esok. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Kita cuba tengok Isra' dan Mi'raj ni. Allah Ta'ala mulakan perjalanan Nabi ni daripada mana? Minal masjid ilal masjid. Daripada Masjid Haram ke Masjid Aqsa. Yang pertama Allah Ta'ala nak cerita kepada kita ni tuan-tuan, tentang peranan masjid. Tentang peranan masjid. Kenapa Allah Ta'ala tak mulakan perjalanan Isra' Mi'raj ni tuan-tuan, daripada padang pasir sampai padang pasir? Subhanalladzi asra bi'abdihi layla. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Sebab tu tuan-tuan, Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, maklum, kenal Imam Ghazali maklum? Ha maklum? Maklum? Hei, kenal tak Imam Ghazali? Tak kenal. Mahyudin Yassin? Kenal. Mahathir Muhammad? Kenal. Apa nama tu? Saat dia letak jawatan, saat dia nak jawatan, pening dengan saya kali tuan-tuan. Dia ni nak ke tak mau? Imam Ghazali bila dia bahas ayat ni, bila dia tafsir ayat ni tuan-tuan, bila dia hurai ayat ni, dia kata apa dia? Di dalam dunia ni yang Allah mengaku hamba dia seorang ya, Nabi Muhammad. Lewati dalam ayat suratul Isra' tu, subhanalladzi asra bi'abdihi. Maklong, maklong, yang Allah Ta'ala mengaku menjadi hambanya adalah Nabi Muhammad saja. Kita ni kata Imam Ghazali mengaku tetapi belum diakui. Mengaku hamba Allah tapi Allah belum mengakui kita ni hamba dia. Kalau orang tanya kita, maklong, siapa dia kita ni maklong? Ustaz, maklong ni hamba Allah. Maklong mengaku. Bila Allah Ta'ala mengakui, maklong tu hamba dia. Faham? Kita ni siapa dia, maklong? Kita ni hamba Allah, ustaz. Maklong, maklong baru mengaku. Bila Allah Ta'ala confirmkan, maklong ni hamba dia. Cuba tengok cermin balik diri kita ni tuan-tuan. Tak malukah kita ni nak mengaku jadi hamba Allah? Perangai ni lebih pada jebuan siam. Perangai ni. Sembahyang, ibadat tu pun mengaku hamba Allah. Orang sembahyang sehari semalam 5 waktu, dia 3 waktu. Tu pun sembang mati masuk syurga. Malaikat kata syurga apa hang? Syurga mana untuk hang? 5 kali orang suruh sembahyang, hang balas 3 lah.
Ni yang kata kita hanya mengaku, tetapi Allah belum mengakui kita ni hamba dia. Kita hanya mengaku ya tuan-tuan. Malam ni saya nak hurai bak masjid, bak semayang. Betul kita balik. Ceramah panjang-panjang hamba bukan tuan-tuan. Ingat jenis main mengaji tak bawa buku. Betul lepas kata kampung mentara ni ramai adik-beradik Imam Syafi'i. Saya memang baru betul jenis mengaji tak ada kita ni. Betul-betul keluar rumah tadi bawa dua biji peluru satu pistol ni mai. Orang tanya nak pergi mana tu abang? Pergi perang. Dia kata kan. Sekejap balik bini tanya haram tak tahu nak cerita. Bini kata abang ustaz cerita apa? Banyak benda. Banyak benda sejam lebih kat dia bercakap. Taklah banyak benda tu dia cerita apa abang? Jelas eloklah suara pun derah. Yalah suara derah banyak benda tu apa dia ada cerita abang? Jelas eloklah orang muda ceramah. Haram dia tak tahu nak cerita apa kat bini dia. Malam ni dua yang maklum. Maklum pun tak main buku. Balik lagi Pak Long tak main malam ni sebab period. Laki dia tak main malam ni period. Dia main hantar bini dia depan tu dia lari balik kan. Lagi nak cerita apa pun tak tahu. Dua benda yang saya nak ulas. Allah mulakan perjalanan Nabi ni tuan-tuan daripada masjid. Pergi pula ke mana? Ke masjid. Bukan daripada market ke market. No. Daripada masjid ke masjid. Minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Daripada masjid haram di Mekah sampai ke masjid aqsa di Madinah. Apa di Palestin. Sebab tu tuan-tuan saya masjid aqsa sampai lah. Masjid Nabawi sampai dah. Masjid Mahram sampai dah. Lah saya pergi bulan 12 hari tu ni Mekah. Masa tu sajak pun tak pergi. Sajak pergi balik. Terus orang tak boleh pergi Mekah tuan. Ha? Sajak. Kenal sajak belum? Sekenal tak sajak? Ha, kenal lah sajak. Bela ni orang tak boleh pergi ni. Coronavirus tuan-tuan. Sampai kita kat Malaysia yang tak kena mengena ni pun dia main tu. Masa duk kelang kabut peralihan kuasa hari tu ni, coronavirus ni pun hilang di mana pun tak tahu tuan. Dia rasa tak stabil, kerajaan tak stabil, dia pun lari keluar. Elok-elok dapat Perdana Menteri baru, dia pun masuk balik. Ni yang kata bala Allah dia hantar mai tuan-tuan, mula di China ya. Lajak sampai ke Malaysia. Pergi tuan-tuan pun rasa tak selamat, pergi mana pun dah ni, nak kena pakai topi muka. Dia nak pergi Kuala Lumpur pakai topi muka. Saya nak keluar baru ni, isteri saya suruh pergi beli topi muka. Dia kata, abang, nak pergi Kuala Lumpur beli topi muka. Saya pun pergi cari dekat Pekan Kok Diang tu. Dua farmasi habis. Orang Kok Diang pun takut, ustaz, coronavirus, tak tahu berapa orang dah kena. Habis, pergi farmasi nombor satu pun habis. Pergi farmasi nombor dua pun habis, topi muka. Saya balik naik motor kot jalan kampung tu, nampak Pak Long tu dia selisih dengan saya. Topi muka dia tu elok, ada bunga-bunga. Saya pun tahan dia kata Pak Long beli mana. Dia kata aku pun macam hang pergi cari tak jumpa. Balik tengok baju dalam Pak Long hang kerak di sebelah. Dia kata janji tutup. Nanya ya. Saya kata tu saya pergi cari pun tak ada. Saya kata Pak Long tu kata ada sebelah lagi kat orang aku anak. Dia kata saya kata Pak Long simpan lah kot-kot hilang yang ni ada spare tu lagi. Nak pergi mana pun takut coronavirus ni tuan-tuan. Nabi mula daripada masjid sampai ke masjid. Sini Allah Ta'ala nak cerita peranan masjid ni tuan-tuan. Sebab tu Nabi kata dalam sebuah hadis dia tuan-tuan. Riwayat daripada Imam At-Tabarani kalau tak silap saya. Nabi kata, akhir zaman Nabi kata, Zawaftum masajidakum wa halaitum masahifakum faddimaru alaikum. Nabi kata. Ni Nabi duk cerita ni tentang akhir zaman. Benda yang akan berlaku pada akhir zaman ni Nabi kata, masjid akan dibina cantik-cantik, akan dihias dengan cantik-cantik. Lo ni tuan-tuan cuba tengok masjid, pakat lawan nak buat masjid pergi elok. Pengimarahan dalam masjid ni macam mana? Saya nak tanya tuan-tuan. Ada masjid, bila ramai, dia duk kacau, ustaz pergi mengajar. Saya ni di antara, kalau di utara ni, penceramah haram tuan-tuan ni. Tak boleh masuk masjid dah. Penceramah haram. Sebab tu kalau di Kedah, saya tak bagi orang bubuh saya ni penceramah bebas. Saya tak bebas dah. Saya haram.
Penceramah haram. Jangan duk lajak jadah sudah. Tak boleh nak masuk ceramah di masjid. Kena gam. Gam ucap ke mana gajah. Pala bapak ni bawah tu. Sebab apa? Sebab kita ada cerita kebenaran dalam masjid. Dia kata ni tak boleh nak politik-politik dalam masjid. Saya kata siapa kata tak boleh nak politik dalam masjid? Panggil saya berdebat. Panggil saya untuk kita bersakarah. Panggillah nak muzakarah kah, mau zakarkah kah, ikut suka. Haram kita tak boleh masuk dalam masjid, tak pergi mengajak dalam masjid. Tapi tak panggil kita. Kalau benar tak boleh nak berpolitik dalam masjid, tak boleh nak cerita bab politik dalam masjid, saya cabar, saya kata panggil saya. Saya nak tunjuk bukti zaman Nabi, Nabi berpolitik dalam masjid. Zaman sahabat, sahabat berpolitik dalam masjid. Betul nak mengajar apa, tuan-tuan? Bila baca tentang hadis Nabi menceritakan pemimpin yang adil, tak boleh nak cerita politik. Maitan tajuk imam yang adil, pemimpin yang adil. Ah, tak boleh hurai tuan-tuan nak. Sagi kalau hurai tauliah kena tarik kan. Jadi kita buka muka surat sebelah lah. Duk cerita baik haid dengan nipah. Hak tu ya. Maklum main mengaji ada 10 orang. Semua pakat tak ada haid belaka dah. Yang tu ustaz ni duk cerita bab haid lagi. Bila ada ustaz yang cerita bab politik, yang cerita tentang politik Islam, ah yang ni tak boleh, kena gam. Sebab apa? Sebab ustaz ni duk cakap politik dalam masjid. Dia duk kacau masjid-masjid yang ramai orang ni. Kita duk pergi mengajak masjid yang ramai orang. Yang ni yang lepas duk main kacau tak pergi kita mengajak. Yang masjid tak ada orang, semayang waktu ada 5 orang. Yang tu lepas tak gaduh nak pergi duk imarah. Ni tuan-tuan. Ah, tapi sekarang ni jangan duk buat lebih kurang dengan saya. Saya lah ni bukan penceramah haram dah. Penceramah kerajaan. Jangan duk main. Tuan-tuan tak tahu lagi cerita nak. Nama saya naik dah tuan-tuan baru ni di Putrajaya. Bakal mengganti Latifah Koya. Dulu saya duk target Menteri Pertahanan. Tak ada membuat parlimen, mereka tukar kerajaan lah. Saya bukan ahli parlimen, tak boleh jadi Menteri Pertahanan. Kan? Duk aim nak jadi ketua peguam negara, mereka ganti dah. Tinggal Latifah Koya punya jawatan lah. Pengarah SPRM, maklum. Maklum. Hei. Gelak-gelak apa? Kan? Pengarah SPRM baru eh. Lah nak ceramah pun tak apa, nak sedak lah kita penceramah kerajaan. Belagak sikit lah kan. Kan? Nak kata kat orang pun tak arti dah lah ni. Sebab tu Nabi kata, hampa ingat akhir zaman, masjid akan dihias dengan indah. Al-Quran akan dibukukan dengan cantik, Nabi kata. Lah tuan-tuan cuba tengok, Quran ni elok tak sanggup tuan-tuan ni. Saya pi dekat satu kedai di Al-Ustaz, kedai kitab di Pekan Rabu. Saya duk pergi duk order kitab, saya nak pergi ke tempat kuliah tau. Mai satu budak tu, dia tanya dekat tuan kedai kitab tu, tokek tu. Dia kata, pakcik, ada tak Quran yang tinted mai? Tinted mai. Saya duk tepi tu kata, hebat budak ni. Pakcik tu tunjuk ke dia lah, yang ni Quran yang ada mai. Oh, dia kata, kalau ada yang cantik lagi-lagi cantik lah. Ha, pakcik tu kata, Zat, nak pergi cari. Dia pergi cari, saya pun salam dengan budak ni. Saya kata, adik, hebat cari Quran tinted mah apa adik duk mengaji tahfiz mana? Eh dia kata dak ah. Lepas tu nak buat apa Quran tinted mah? Hantaran kahwin ustaz dia kata. Al-Quran ni maklum lah ni orang jadi buta Quran. Tuan-tuan, ni akhir zaman ni. Di antara cara Allah nak hilangkan Al-Quran di atas muka bumi ni tuan-tuan, kata ulama, benda yang pertama Allah Ta'ala buat apa dia? Ramai manusia ni dia buta Quran. Ni tanda dia. Ramai manusia ni yang tak boleh nak baca Quran. Lah ni kita cuba test tengok yang ramai-ramai malam ni. Yang duduk bawah pokok, yang duduk atas pokok, yang duduk atas tikar ni, yang duduk atas kursi maklum-maklum ni. Mai depan saya kita test Quran. Saya ingat pakai sangkut belakang kan. Baca kuliah pun lakum tak jumpa, nak baca yang lain. Dia tak maklum. Baca kuliah pun lakum tak jumpa. A'bud ta'bud ma'bud ta'bud a'bud ta'bud ma'bud ta'bud a'bud lakum tak mai. Dia dah jadi imam bayangkan bini dia. Qul ya ayyuhal kafirun. Bini duduk belakang kemah ya? Tidak ina atina ya. Itu dia baca qul ya.
La a'budu ma ta'budun wa la antum a'biduna ma a'bud wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana. Yang bini duduk belakang dia panjang pula wadduha lagi aku malam ni, dia kata panjang pula kuliah pada wadduha. Bukan kata dia heran, yang imam tu pun heran lagi dia tu. Kut mana anak habis ni tak jumpa, dia kata. Wala ana abidum. Cucu mengaji pasti tu lintas kat belakang. Lakum Tok Wan oi, dia kata. Baru jumpa. Baca kuliah. Lakum tak jumpa. Tambah nak baca yang lain. Ni kita nak masuk Ramadan tak bari dah maklum oi. Ramadan tak bari dah maklum oi, nak puasa pula lah. Mana-mana Mak Long yang hari tu ni cuti, ganti cepat. Termasuk dengan Pak Long. Hak mana period tahun lepas tu. Ni Ramadan nak masuk dah Pak Long eh, ganti cepat. Tak bahari dah. Tak bahari dah nak main terawih. Tu yang main bulan Rejab ni, dituntut kita ni untuk baca doa Allah mabarik lana fi Rejab wa Syaban wa balighna Ramadan. Minta sampaikan kita pada bulan Ramadan. Al-Quran dibukukan dengan indah, dibukukan dengan cantik, tetapi malangnya umat tidak mentadabbur Al-Quran. Sorry to say, orang kok diang kata. Saya nak tanya tuan-tuan, tuan-tuan jawab elok-elok, betul-betul. Mak Long, saya nak tanya Mak Long, nak tanya Pak Long, Mak Long, Pak Long jawab betul-betul. Ramai dah orang mohong saya Mak Long. Dalam ceramah dia mohong saya, tak sampai dekat rumah malam tu dia balik, meninggal. Ni saya nak tanya orang kampung Mentara. Mentara. Mentara kan Mentarang? Mentara. Mentara lah. Ha. Nama kampung payah nak sebut Mentara. Ni saya nak tanya orang kampung Mentara ni. Dalam hidup seharian maklum paklum, baca wasak dengan baca Al-Quran, yang mana banyak? Tak dengar. Ha, sama dengan orang Kedah. Satu Malaysia, satu dunia duk kelebek wasak ni lebih daripada baca Quran. Duk taik wasak tu saya ingat, kalau betul-betul lah dia taik tu dia buat kitab 7-8 buah kitab dia boleh buat tau. Lama dia duk taik wasak. Ha? Quran tak baca. Bukan kata tuan-tuan yang dengar, termasuk yang duk cakap malam ni pun. Saya ceramah, saya bukan kata kat orang, saya kata kat saya. Saya ceramah, saya tak kata kat orang, saya kata kat dia senang. Kata kat orang, orang marah. Ni bila saya kata malam ni, makna saya kata kat saya. Kalau tuan-tuan terasa, padan muka sebab saya terasa. Saya kata kat saya, malam. Kita ni dengan Al-Quran buat lebih kurang. Ni nak mati nanti maklum paklum eh. Bukan nak bawa WhatsApp tu. Tak ada tu imam duk suruh bungkui handphone kok nak WhatsApp dalam kubur, tak ada. Yang nak masuk teman kita dalam kubur ni Quran kita. Berapa yang hang baca sehari ayat Quran? Berapa yang hang apa sehari ayat Quran? Hang duduk dalam dada ni apa berapa surah tuan-tuan? Duk bang duk belagak bangga umur banyak eh. Saya umur 68 dah ustaz eh. 68 dah Pak Dono. Alhamdulillah 68 dah ustaz. Sakit apa tak ada anak Pak Dono? Alhamdulillah tak ada saya. Cim manis tak ada Pak Dono? Tak ada, kencing kawan kadang-kadang nak kata kan. Oh. Tu semput-semput apa tak ada Pak Dono? Alhamdulillah tak ada saya. Hisap rokok pun lancar elok dia kata. Kalau nak batuk pun rokok sendiri. Kalau rokok orang tak batuk dia kata. Alhamdulillah Pak Dono, alhamdulillah saya. 60 berapa Pak Long umur? 68 dah ustaz eh. Alhamdulillah Pak Long. Satu orang tua saya tanya umur dia berapa? Dia kata 85. Saya heran. 85 saya kata saya jealous kalau tengok Tok Wan umur 85. Sebab apa ustaz jealous pula dia kata? Saya ni baru 30. Ni saya ni tuan-tuan tahun ni 30. Ni. Tapi nasib saya lah muka nampak macam 43. Saya pergi ceramah satu tempat. Habis ceramah duk makan, Pak Long tu dia duk tengok saya makan. Saya nak makan, mau rasa segan.
Dia tanya saya, ustaz ada lagi 50? Kata haram Allah ni. Korang ajak tunggu. Dia tanya saya ada umur 50. Tak terkata apa saya. Dia ni buta perut ke buta mata? Kata. Saya ni baru 30. Saya kata kat Tok Wan tu. Wan, Tok Wan, atuk dah umur 85. Saya ni belum tentu nak dapat umur partner umur tok ni ataupun tidak. Dia kata apa kat saya? Dia kata, ustaz, orang muda ada harapan untuk tua. Tapi orang tua dah tak ada harapan untuk muda. Alhamdulillah, 85. Saya kata, lah, dia buat apa? Dia kata, ustaz, hari-hari saya akan baca khatam, apa ni, habis 2 juzuk Al-Quran. Ni yang kata umur berkat, tuan. Ha? Kan Nabi kata, khairukum man tala umruhu wa hasuna amalu. Sebaik-baik orang di kalangan kamu, Nabi kata, mereka yang Allah panjangkan umur mereka dan baik akhlak perbuatannya. 85 sehari 2 juzuk boleh baca, sehari 3 juzuk boleh baca. Ni 95 duk gila nak jadi menteri. Sudahlah. Aku tak boleh kalau tak kata kaum tua tu balik malam ni aku tidur tak lena. Betul ke tak tuan-tuan? Sudahlah. Ni duk apa nama? Apa nama? Mak Yudin apa nama? Khianat saya. Dia apa nama? Duk apa nama? Apa nama? Gelak kuat malu macam setuju eh pun. Jadi polis main tangkap malu lah kan. Maklong, umur 63, 62 ni maklong, paklong. Cuba tanya diri kita, kalau aku mati malam ni, mati tak tahu bila tuan-tuan. Mati bukan syarat kena sakit. Yang sihat pun mati. Dia kata, tak lagi kau Ustaz, saya duduk sihat elok. Hei, paklong, maklong, mati bukan syarat kena sakit. Ramai orang tuan-tuan, kencing manis 40 tahun tak mati. Mai satu budak kencing kawan 4 hari kena pukul yang mati kan. Yang kencing manis tak mati, kencing kawan mampu dulu. Ni kalau mati malam ni maklum. Mudah-mudahan kita doa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah taala panjangkan usia kita semua pada malam ni. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Mati tak tahu bila. Saya dengan tuan-tuan ni tak tahu siapa dulu. Mungkin tuan-tuan dulu pada saya. Saya kemudian. Boleh jadi. Tak mustahil juga maklum. Saya kemudian tuan-tuan dulu pun boleh jadi juga. Yang mana pun tak apa. Saya redha asalkan tuan-tuan dululah. Boleh maklum? Hey. Boleh ke tak? Renyih maklum. Kita ni orang Kedah tak ada apa dah. Tibai kot kena pun tak apa tuan. Yang saya sehati kena ceramah dekat orang luar pada Kedah. Mereka kata kita kasar. Saya ni bukan kasar. Kalau tuan-tuan buka YouTube ke apa. Tengok ustaz-ustaz utara ceramah. Kira saya ni kategori yang paling lembut lah. Haram jadah tak keluar. Orang kata kadang-kadang kami dengar ustaz cakap ni. Kasar bukan kasar orang Kedah. Dia kalau tak tahu apa orang Kedah. Dia bukan tanya ni apa benar tak. Natang. Dia pegang ni, ni menatang apa ni? Menatang kan? Bila kita cakap, orang kata kasar, dia tak balik. Ni menatang apa kan? Kadang-kadang ustaz pun dia panggil menatang. Menatang tu nama apa? Menatang. Haram tu kan? Saya kena dah, kok bila gula orang tu. Dia kata menatang tu nama apa kan? Buat jalan Kedah memang bahasa dia kutu. Orang kata duk sebut haram jadah, haram jadah. Saya kata haram jadah tu bahasa Arab. Bahasa Arab, tuan-tuan pergi Mekah, tuan-tuan keluar, pergi kat driver taksi tengok, dia buka cermin. Haram jadah. Haram jadah. Jangan duk pergi tumbuk dia pula. Dia nak habak taksi tu daripada Masjid Haram, boleh pergi ke Jeddah, dia nak bang kan. Haram jadah. Haram jadah. Ni tuan-tuan tak faham presiden dia. Kan? Macam pelak. Orang Kedah kalau dia marah pelak betul-betul tak? Tu bahasa Arab filaq, celaka. Orang Kedah ni dia maki orang guna bahasa Arab tau.
Kan, tuan-tuan ni, amboi pelak. Tuan tak nak betul. Filaq. Filaq. Cuma boleh kat Kedah, pelak. Macam itu. Ni kata orang Kedah ni kalau dia maki guna besar tak? Saya ni tentang Nabi ceramah, orang kata kasar. Bukan kasar. Saya pergi ceramah di Kelantan. Ni Kelantan duk minta saya. Kali tu saya pergi ceramah dah. Dia kata payah nak faham Ustaz. Ustaz punya piau Kedah. Saya kata aku tak reti nak cakap Kelantan. Ah, demolon ni tak super mula. Ah, tak reti nak cakap. Saya bukan jenis orang munafik. Ada orang dia munafik. Dia duduk Kedah, dia pergi Kelantan, dia cakap Kelantan. Pai makcik tu dengar patah kursi, terkejut. Dia pergi kat pasar Siti Khadijah, dia nak beli buah. Makcik bagi buah pelay 3 kilo, terkejut makcik tu. Makcik tu jawab balik, pelay pokmu dia dah kan. Buah pelay, buah pelay, buah power bodoh kan. Nak 3 kilo. Aku pun ada satu, dia kata. Dia minta buah pelik 3 kilo. Maklong tu marah. Dia kata nak 3 kilo. Apa aku berada satu tu yang kat rumah. Dia kata minta ambil 3 kilo. Lah kali pelik pokmu dia pergi. Tak reti nak cakap entah ni. Sebab tu saya tak rumah nak pergi ceramah belah-belah tu. Tak reti nak cakap. Saya pergi ceramah di Perak satu ketika. Saya dekat-dekat nak tumuk dapat long tu. Dia cakap saya gagal faham. Saya duduk makan. Dia pun duduk makan depan saya. Saya tanya dia, Pak Long main dengan siapa malam ni? Dia jawab, isteri awak. Saya kata, baru orang tuan ni pergi ambil bini aku tak mana pula. Saya kata, main dengan siapa Pak Long? Isteri awak. Saya duduk ramai nanti, dia kata, nanti ni tak masuk dalam mulut aku, masuk dalam mulut orang tuan ni lagi kan? Kawan tepi tu dia tengok saya gagal nak faham. Baru dia abang, awak tu saya lah Ustaz. Ha, mujur lagi, ha abang? Ni kadang-kadang bahasa ni pun maklum eh, payah. Saya awal-awal kahwin dulu ni cerita habis lah. Masa tak panjang malam ni, tinggal setengah jam ke. Apalah nanti saya main lain lah. Nanti saya main ada mungkin saya nak buat kursus SPRM bakul belah rompin ni, boleh malam tu saya lajak main kan. Suruh jaya SPRM, jangan duk main tu. Saya awal-awal kahwin dulu maklum. Isteri ajak lah, bini saya ajak lah pergi shopping. Dia nak beli tudung raya. Baru saya tahu ikut orang perempuan pergi shopping ni menyesal. Duit habis masa pun lama. Sebab tu saya tak tahu sebelum ni berapa yang orang lelaki tak apa nak pergi shopping dengan bini. Dia beza maklum tu yang kata orang perempuan 9 nafsu satu akal. Orang lelaki 9 akal satu nafsu. Orang lelaki ni dah tak kisah sangat. 10 barang dia boleh cari dalam satu kedai. Orang perempuan satu barang 10 kedai belum tentu jumpa. Betul tak Pak? Tu yang kata nafsu orang perempuan. Orang lelaki mudah ya. Dia pergi shopping komplek. Pergi lah kedai-kedai dia nak list penda seluar dalam. Sebab tu orang perempuan punya seluar dalam, orang lelaki punya seluar dalam lain. Orang perempuan dekat kedai tu dia buka, dia atuk atas rak. Orang lelaki dah sepenuh duduk terak kan? Tak ada. Kita punya gulung-gulung duduk dalam kota. Betul tak, Pak Long? Pak Long macam heran awak. Pak Long tak pakai sepenuh kan kat rumah ni? Tak nampak terkejut heran ni pun. Macam mana tak pernah pergi beli sepenuh dengan lelaki? Kami orang lelaki, dia pegang sepenuh, dia tengok jenama. Ha, ni boleh ha, jenama ni. Okey, ha, Adidas. Dia tengok pula saiz. Apa? Ha, ni saiz aku ni. Dia tengok harga. Habis? Dia tak tengok cuk halal dah. Sedah dia tengok cuk halal ni di halal dekat sependa ni. Tak ada babi mana ada sependa tuan. Babi tak pakai sependa. Orang perempuan dak dia pegang satu-satu. Dia macam renda terlebih pula ni. Kalau pakai ni geli ni tak boleh. Saya pergi dengan bini saya. Dia nak cari tudung raya dekat Masjid India tu. Dia nak cari tudung raya. 10 kedai selai tudung mahram tak dapat lagi. Kita duk jalan mulak bulan Ramadan. Peluh ni tak tahu nak abang kan. Lah kali dia naik kedai yang nombor 10 saya kata yang kalau tak beli malam ni balik terus ya. Kalau tak beli hari ni balik terus. Abang tak nak jalan lah. Dia pun kata okey. Naiklah kedai yang nombor 10 tu. Bila naik kedai yang nombor 10 tu Pak Long. Sales girl dia, juru jual dia tu orang perempuan Indonesia. Indonesia perempuan.
Saya naik-naik, saya cari lah ekon tu, saya duduk tangan ekon tu, tengok sen. Bini saya duduk pergi cari tudung, dia haram tak pergi ikut. Yang dia duduk main, nak semang saya, perempuan tu. Ya bapak, selamat datang ya bapak. Ha, selamat datang. Ambil tengok bini aku kotak ni, ambil tengok. Dia tanya saya apa tuan-tuan? Bapak, bapak butuh apa? Dia tanya. Saya dengar-dengar dia kata kat aku butuh. Saya kata, hang kata apa? Enggak, bapak butuh apa? Saya pun confident jawab, butuh hang. Butuh saya. Bapak butuh apa? Butuh hang lah. Bini saya ada cari tudung tu dia mai. Apa abang, mulut dia butuh-butuh, yang kepiah dia atas kepala. Dia kata kat aku butuh. Abang oi, butuh tu makna nak apa? Indonesia kata butuh apa? Mana aku nak tahu, aku orang kot diang. Hang kata butuh kat aku, butuh hang balik. Ni kata gagal faham bahasa maklum oi. Ni tuan-tuan, balik-balik. Kita balik-balik. Sebab tu dalam Isra Mi'raj, ringkas ceritalah. Masa pun tak banyak, tinggal setengah jam lagi. Saya ni kalau ceramah perdana ni 2 jam tuan-tuan ni baru saya puas. Sejam suku, sejam 10 minit ni kira kot celah gigi lah. Tak ada nak cerita habis. Tuan-tuan, sambung balik. Sebab tu Al-Quran ni tuan-tuan, kita kena duduk dalam dada sebab dia nak teman kita dalam kubur. Sebab tu saya kata tadi muhasabah balik tengok. Umur 68 Pak Long, kalau malaikat tanya kita lah, ada tak 30 surah dalam dada Pak Long, nak jawab apa? Ha Pak Long, ni nak mati ni. Nak mati ni. Kalau tak mati senang. Ni nak mati tuan-tuan. Tuan-tuan ada tunggu tanda-tanda. Eh tak ada tanda-tanda lagi ustaz. Ada tanda. Tanda kita nak mati ni bila kita hidup. Hidup tu tanda hang akan mati. Faham? Ni dia kata dak telinga tak jatuh lagi. Dia pergi dengar ceramah ustaz tu kata tanda-tanda nak mati telinga jatuh. Jaga tidur subuh duk kerja pi duk kelepiak telinga depan cermin. Sebelum pergi masjid nak. Tak jatuh lagi ni. Kemai. Mandi-mandi tak untuk pergi masjid, sampai masjid habis minyak sunat dia duk kelepiak telinga kawan lah. Ni rasa macam jatuh sikit dah kemarin ni kan. Maklum, kalau telinga jatuh tanda mati maklum, geng Sarawak tu hat telinga labuh duk tampalan lutut tu mati belakang dah maklum kan. Dalam Malaysia ni yang mati geng Sarawak tu hat telinga panjang. Ni dia cuping telinga duk tau ni. Kena mati dah buat tu. Kawan saya seorang duk mengajak Jekah dekat sana lah, dekat Sarawak. Hari tu dia mengajak, kawan ni jenis lurih bendui. Dia mengajak, dia kata kita bila nak takbiratul ihram, ibu jari tangan kena selari dengan cuping telinga. Dia terlupa, dia mengajak di Sarawak. Mangkit budak tu, ustaz, kalau saya macam mana ustaz? Ni dia cuping duk tau ni. Bukan nak takbir aku tu. Dia kawan saya ni kita betul kak. Dia tembak dalam grup WhatsApp. Kawan saya ni dia tanya dalam grup WhatsApp. Dia kata ni aku duk ajak ni macam mana? Saya tuan-tuan duk baca-baca saya nak tergelak. Saya pun melawak lah. Saya jawab tu saya melawak. Saya lupa yang kawan ni jenis pembaris lurus benui. Saya kata bukan payah hang suruh lepa gulung telinga tu ikat dengan getah lah kata. Saya jawab tuan-tuan mentau kata lawak kan. Saya niat nak melawak. Dia dengar, dia taat tuan-tuan ni. Esok dia beli getah, sangit getah TIS tu. Mayang tu, hok pakai duk gulung telinga. Gulung-gulung ikat. Mai tak nak takbir tu ihram, budak tu telinga kanan ni getah putih. Ni dia takbir tuan-tuan. Jenis mantan lurih benduih ni pun payah tak? Maklum! Tanda kita nak mati, alamat kita nak mati ni maklum Pak Long, bila mana kita hidup, bila kita hidup, itulah tanda kita akan mati. Tuan-tuan jangan duk tanya, bila nak mati, tak tahu ya tak tahu. Tuan-tuan nak mati bila, tak tahu. Kalau tahu mati bila, senang. Tengok-tengok dalam Google, tanya Google, bila tarikh mati aku? Google pun jawab, 40 tahun lagi, senang. Lula. 10 tahun nak mati baru bertobat. Betul tak Balong? Dah 25 tahun lagi.
Lambat gini nak betul. Ni dia minora. Ha, belum. Boleh pi ronggeng lagi ya. Pagi pi jumpa tok guru, malam pi ronggeng kan. Kira hebat orang tua tu entah 95 boleh ronggeng yo. Yang saya tahu lah kok kampung ni umur 95 tuan-tuan, bukan kata ronggeng, nyanyuk nak mampu lah. Taik dengan bengkang, tak ada nak beza lah tuan-tuan. 95. Cucu tak dua piring depan tu, satu piring taik, satu piring bengkang. Tak tahu beza lah yang mana. Tu 95. Ni 95 boleh menari, kerah hebat lah. Malu, kita tak tahu nak mati bila. Sebab tu ingat, bila mati tuan-tuan, duduk dalam kubur, yang nak teman kita ni Quran tu lah Pak Long. Ni hak setiap hari Pak Long duk bagi masa dengan Quran ni. Hak setiap hari tuan-tuan duk baca Quran ni. Tuan-tuan ingat dah baca saja tuan-tuan. Al-Quran ni dalam kubur dia boleh tolong kita, di akhirat dia boleh bantu kita. Kata Nabi, "Wa man ja'alahu imamahu." Siapa yang dalam hidup dia menjadikan Al-Quran sebagai panduannya, sebagai imamnya, sebagai pemimpinnya, qadahu ilal jannah. Al-Quran tu nanti akan bawa dia masuk ke dalam syurga. Wa man ja'alahu khalfahu. Siapa yang dalam hidup ni tak apa nak peduli Quran. Dia dengan Quran ni dia buat hal balai ya tuan-tuan. Saqahu ilan nar. Al-Quran tu nanti akan terajang dia masuk ke dalam api neraka. Sebab tu Pak Long, sebelum mati Pak Long oi, kata Imam Nawawi. Imam Nawawi kata kat dalam kitab dia, dia kata pada sebelum mati hafal 5 surah bagi ada dalam dada. Ni maklum Pak Long, hak kampung mentara Kuala Rompin-Rompin mana ni. Saya nak pesan, sebelum mati tolong letak 5 surah dalam dada kita. Berapa surah Pak Long? 5. Berapa surah Pak Long? 5. Apa dia? Yang pertama, surah Sajadah. Alah, yang pagi Jumaat tu Iman duk baca hak tuan-tuan tak payah mereka sudah tu. Surah Sajadah ni mereka sudah tak payah. Betul tak? Kalau tu imam terlupa, tobat lahum. Tak boleh nak tengok. Bukan dekat tobat, saya tambah lahum lah belakang. Surah Sajadah ni kalau tu imam terlupa, tak percaya try tengok. Apa dia lah. Tak percaya try. Ni di surau ke di masjid ke, tu imam cuba buat lupa tengok. Jadi dah tuan-tuan di Kedah, di Kupang Baling. Ada satu tu imam tu, dia jadi imam pagi Jumaat lah, baca surah Sajadah. Sini baca agak Ustaz. Baca agak. Ada tempat dia tak baca, dia kata bida'ah. Ni mengkacau. Hak tu bida'ah, hak ni bida'ah. Saya tak tahu benda apa tak bida'ah. Nama negeri tu Isketambola. Isketambola. Faham kot? No bida'ah, yang ni bida'ah. Tu lepas kata pergi tengok orang mati, saya tak tahu nak buat apa. Baca Quran pun salah. Bida'ah. Kan kita ni kalau pergi tempat orang mati tu kadang-kadang baca lah qulu Allah, baca Fatihah, baca doa. Ha, lepas tak boleh, bida'ah. Ha? Nak makan pun bida'ah. Makan kadang-kadang orang tak makan, nak makan dia kata bida'ah. Baca Quran tak boleh, nak doa tak boleh, nak makan tak boleh. Bukan nak mendon teruk tepi mayat kot. Tak ada apa yang tak bida'ah, kacau. Sambut maulid Nabi, bida'ah. Tak tahu benda apa tak bida'ah lah. Kita di sini tak apa, pagi Jumaat baca lah surah Sajadah. Baca kan, tuan-tuan baca. Nak baca, baca. Tak mau baca, sudah. Ni kalau hang tak baca, jangan duk kata orang hang nak baca tu salah. Kalau hang tak mau baca, jangan duk kata yang baca tu salah. Hang nak buat, buat. Tak mau buat, sudah. Jangan duk cakap banyak. Kalau tak hati, duk diam. Ni masalah orang kita, dia tak tahu dia nak cakap. Dia tak tahu. Dia duk pergi cakap dengan orang. Dia tak tahu, kata orang tahu, kata dia tak tahu. Dia tak tahu, orang tahu, kata dia tak tahu. Faham? Dia tak tahu, dia buat pala tahu, dia bercakap. Dia tak tahu, orang tahu, kata dia tak tahu. Faham? Faham tak? Dia tak tahu, dia buat pala tahu. Dia duduk bersemang dengan orang, dia tak tahu, orang tahu, kata dia tak tahu. Ha. Ni yang tu tak boleh, yang ni tak boleh. Kita buat, baca surah Sajadah bagi Jumaat. Silakan. Di Kedah, satu tu imam tu dia baca-baca, dia sujud, sujud Sajadah. Sujud-sujud mangkit tu tatajafa junubuhum tu, tu imam tu terlupa. Bangun-bangun tu imam tu diam.
Terlupa nak buat macam mana? Diam tu bukan diam saja tu, imam tu duk tarik daripada alif lam mim, duk hantar tak lepas. Tarik hantar, tarik balik hantar tak lepas, tarik balik hantar tak lepas, tarik balik hantar tak lepas. Pagi tu sembahyang dah lima sah. Budak yang duk sah nampak lima. Dia kata kalau macam ni bila nak habis? Tu imam tu pun duk diam. Duk tarik, duk hantar tak lepas, tarik duk diam. Budak ni pun dengan confident campur bodoh. Hak ni kata tak tahu buat pelatau eh. Dia mentegur. Dah 20 minit tu imam duk tarik hantar tak lepas. Dia kata tu imam ni lupa ni, dia pun tegur. Dia pun duk belakang dia tegur. Tegur tu tak boleh, tak betul. Inkana main mana? Kan? Lepas tu dia pun sengak. Seorang budak lagi. Dia buat begitu. Hak tepi dia tu kawan-kawan. Dah sama bodoh. Dia cuik kawan dia. Tak betul eh. Dia pula tengok. Wallazi. Tu imam tu diam. Tak kata apa. Dia kata tu imam ni tak dengar sungguh ni. Dia pun lagi kuat. Wallazi. Tu imam ni nak mati kata nak haram mana duk wallazi ke belakang pula ni. Dia duk ingat tu imam tu tak dengar. Dia lagi kuat. Wallazi. Tu imam tu membalik. Bukan yang tu. Tu imam tu kata. Wallazi. Tak apa. Saya kena dah digitera entah ni. Saya jadi imam. Sujud jadah begitu. Saya ni lama tak dah duk bawa. Duk ikut-ikut belakang lah. Hari tu dah sampai kuliah subuh awal. Tu imam tolak. Bukan saya nak kata tak boleh. Kita pun ingat duk apa-apa boleh eh. Sujud-sujud makin. Tatajanfa junubuhum anil madaji. Anil madaji tu saya tak ingat. Duk tataja, anil tak main. Bila korang tu lah, makbut tak but tu lah kum tak main. Saya pun begitu. Tatajanfa junubuhum anil madaji tu tak main. Tatajaf. Duk tataja, dia tak main. Pak Long duk belakang tu tegur. Qul huwallahu ahad. Habis awal tu. Habis awal tu. Ni tak apa Mak Long. Mak Long gelap apa? Mak Long pun sama dengan saya. Tata teruk lagi pada saya. Saya tak ingat tataja apa. Mak tu apalah Mak Long. Pak Long. Surah sejadah. Yang kedua suratul insan. Yang ketiga suratul kahfi. Kenapa? Yang keempat surah yasin. Ni kata Imam Nawawi. Kenapa? Ni apa? Gak nak nikah dulu ya, ni. Pak Long ni kan. Sebab apa takut tu imam tanya. Tu imam ni tuan-tuan. Dia suka gempak pengantin tu nak nikah. Pengantin ni dia belagak yang lebih. Penakut nak mampu eh. Tu ada depan cerita tu, tiga budak muda ni dia duk berkenan dekat anak tu imam. Ada satu kampung tu anak tu darah tu imam ni lawa. Tiga budak ni duk mengorat. Baik anak tu imam ni rimas nak pilih tak tahu yang mana. Anak darah tu imam ni pun balik beritahu, abah, tak tahulah nak buat macam mana abah, dia duk kacau sungguh lah apa mah. Tu imam kata tak apa nanti abah detail. Satu hari tu imam ni panggil dia mah. Mai ni nak tanya hari. Ya, ada apa tu? Dengar kata duk kacau anak darah aku betul ke? Betul tu. Siapa nak betul ke anak darah aku ni? Nak tu, tiga-tiga orang ni. Tapi tiga ni aku kena pilih lah salah satu. Anak darah aku ni, anak darah. Kalau anak trona dia boleh lah menikah dengan apa tiga. Ni anak darah mana boleh menikah dengan tiga. Boleh tu. Ni aku nak test boleh? Boleh. Hampa ni apa tak? Surah-surah apa-apa dalam Quran. Apa? Ni aku nak, apa ayat-ayat lazim ni aku nak suruh apa ni boleh? Boleh. Boleh tu. Ni aku tebuk boleh ni? Boleh tu. Hang, nama apa? Nama satu. Saya tu. Hang, nama apa? Nama saya Asri tu. Asri. Ya tu. Suratul Asr. Saya nama dengan surah tu lebih kurang. Suratul Asr. Dia apa? Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr. Illa alladhina amanu. Habis apa tu? Ros. Nama doa. Hang, nama apa? Saya nama Anah tu. Anah. Ya tu. Surah An-Nas.
Dia mau bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas. Hak nama tiga pecah belum. Sebab apa? Nama dia Yasin. Dia kata pergi dah aku. Dia kata kan. Kan. Kalau yang nama satu nama Asri suratul As, nama dua Anas suratul Nas, aku Yasino. Pecah belum eh. Menitik tak tak. Habis kawan ni pun minal jinnati wan nas. Okey, bagus. Tok Imam Dajjal yang nombor tiga, Yasino. Hang, nama apa? Dia kata cerita betul-betul lah tok no. Kita ni macam adik beradik lah. Ha, awak. Nama saya ni Yasin, tapi di rumah mak dengan ayah duk panggil Qul Huwallahu Ahad dekat saya ni dah. Aduh. Nama Yasin di mak dengan abah duk panggil Qul Huwallahu Ahad dah. Ni tak apa. Maklum, apa maklum. Nabi kata di saat masjid kamu hias dengan cantik. Al-Quran kamu bukukan dengan indah. Nabi kata pada dia, faddimaru alaikum, maka kecelakaan akan pasti menimpa kamu pada saat itu. Ini jadi dah tuan-tuan. Kecelakaan ni tak semestinya kiamat. Ni kita duk kena wabak macam-macam ni tuan-tuan. Mai yang tu, mai yang ni. Masalah duk timpa kita ni tak pernah berhenti ni umat akhir zaman. Lepas satu satu, lepas satu satu, lepas satu satu. Sebab tu Nabi mula, Allah Ta'ala mulakan kepada Nabi dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj. Allah Ta'ala mulakan Nabi yang pertama, minal masjid ilal masjid. Yang kedua, kemuncak daripada Isra' dan Mi'raj ni tuan-tuan, kemuncak daripada Isra' dan Mi'raj, Allah Ta'ala anugerahkan kepada Nabi SAW ini suatu hadiah yang besar yang bernama solat. Allah Ta'ala sediakan hadiah kepada Nabi. Yang tuan-tuan duk dengar ustaz-ustaz duk cerita, Allah Ta'ala panggil Nabi direct naik untuk dihadiahkan solat kepada Nabi. Daripada 50 dia berkurang. Dia berkurang. Dia berkurang sampai tinggal 5. Ada geng kok rompin ni kata, wak yang Nabi dia tak naik sikit lagi. Mula tahu. Gagahlah naik lah kali. Tengok 5 nak tinggal berapa. Nabi kata, aku malu kan? Nabi kata kan, aku malu dah nak jumpa dengan Allah. Dia kata, dah Nabi malu, aku muka tak malu. Aku kurang dari dia kata. Jangan maklum. Solat. Sebab tu tuan-tuan, solat ni Allah Ta'ala bagi cukup cantik dah. Kita ni solatkan 2, 3, 2, 4, 4, 3, 4. Ada 3 nombor, yang ada 3 pula lah. Sini ada nombor ekor tak? Ada lah. Dia ada orang dia main dengar ceramah. Dia dengar-dengar nombor, dia kata Allah lama dah dengar ceramah. Tak pernah lagi ustaz bagi nombor, dia kata. Rahim ni ustaz bagi nombor tu. 2, 3, 4. Hidup kita atas 3 nombor ni ya tuan-tuan. 2, 3, 4. 2 jemaah 3 jadi berapa? 5 rukun Islam. 5 solat sehari semalam 5 waktu. 2 jemaah 4 berapa? 6. 6 rukun iman. 4 jemaah 3 berapa? 7. 7 petala langit. 7 petala bumi. 7 pusingan tawaf. Tu ya tuan-tuan hidup kita di antara 2, 3 dan 4. Solat ni tuan-tuan, kalau kita nak jadi hamba yang benar-benar molek akhlak, hamba yang benar-benar cantik peribadi ni tuan-tuan, kita tak payah duk sembang benda lain. Tengok solat sudah. Tuan-tuan cuba tengok solat sudah tuan-tuan. Allah Ta'ala bagi sehari semalam 5. Subuh 2 rakaat, Zuhur 4 rakaat, orang kena panggil Luhur. Asar 4 rakaat, Maghrib 3 rakaat, Isya 4 rakaat. Nabi buat misalan, Nabi cerita dekat sahabat, kalau depan rumah hampa ada satu batang sungai, yang hampa keluar rumah ni setiap hari mandi 5 kali dekat sungai tu, ada lagi tak kekotoran yang ada di badan hampa? Tak ada. Perumpamaan Nabi, sembahyang sehari semalam 5 waktu ni, Allah hapus dosa banyak ni tuan-tuan. Kita ni dosa banyak tuan-tuan ni. Siapa tak ada dosa? Dia kata ustaz tak ada dosa. Siapa kata? Saya pun dosa. Mau kan saya nak cerita kat tuan-tuan? Ha?
Saya dosa banyak. Saya buat silap banyak. Cuma tuan-tuan tak tahu, tuan-tuan nampak saya ustaz. Tuan-tuan hebat. Padahal ni tuan-tuan, kita ni Allah tak buka aibnya. Ni depan kita ni, saya ni pasal pakai jubah. Buh ketayak, buh lebay atas kepala ni. Orang nampak cantik lah ustaz. Salam ni semua cuma. Saya tahu hakikat saya siapa tuan-tuan. Ustaz cerita sikit, bukan saya nak cerita kat tuan-tuan. Bini saya tahu saya macam mana. Sebab tu tuan-tuan kalau bercerai dengan bini, dia loneh mampus. Hak kenal kita bini kita ya. Dia buat begitu lah. Dia bercerai. Orang pergi tanya Kak Nak. Ya. Ish Kak Nak lah. Macam mana boleh bercerai dengan Bang Man? Dah lah. Dah lah kami tengok Bang Man tu bagus dengan serban dengan baju buat. Dia buat begitu lah kan. Yang buat pasal oh, dengan bini kita. Dia tak loneh kita tak apa. Dia loneh mampu yo. Korban pada bapak. Dia buat begitu lah. Korban, korban. Tuan-tuan, saya ni biasa dapat panggilan daripada satu orang isteri. Dia telefon saya nak pergi kuliah kat masjid tu. Dia kata, Ustaz, ni makcik ni, daripada ni yang Ustaz nak main mengajak ni masjid malam ni. Ya, ya makcik. Malam ni Ustaz main akan mengajak ni masjid? Ya. Makcik ni Ustaz, bini kepada Tok Bilal masjid tu. Oh, ya, ya, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Minum sikit lah. Bismillahirrahmanirrahim. Dia kata makcik ni bini Tok Bilal masjid tu. Ya ya makcik. Ustaz kenal kan Bilal tu? Ya ya haji kita tu. Ha tu nama dia Haji Pala Bapak. Saya kata awak yang maklum kata aku tu. Malam ni ustaz sentuh sikitlah hukum duk tengok gambar-gambar lucah ni. Awak maklum. Haji tu tak eh handphone gambar lucah saja. Lepas bang tengok gambar lucah. Lepas bang tengok gambar lucah. Maklong ni malu lah ustaz. Baru ni cucu main handphone dia. Cucu buka-buka selera ke mak lucah lah tu. Haa, bini tuan-tuan tahu lah. Saya, bini saya tahu saya macam mana. Bini saya tahu. Ni ustaz-ustaz kita ni. Kan? Bini dia pun tahu macam mana. Ustaz kita dengan ni apa semua. Bini dia tahu macam mana. Eh dah ustaz dia baik oh. Ustaz kita ni. Waktu tak masuk dia mayang dah ustaz. Eh baik jaga orang mayang. Bini dia tahu lah. Saya nak abang. Betul tak, Malong? Ha, Malong? Hei. Gelak, senyum, gelak, senyum. Lipok, lipok. Cuba tanya. Sebab tu, tuan-tuan, saya tahu lah. Sebab tu saya malas. Oh, kadang-kadang orang tu salam cum dengan. Saya tahulah tahap saya. Tambah lah ni kita buat apa muafakat nasional penyata rumah ni tuan-tuan. Geng UMNO dia dengan saya dia cukup karan oleh bang. Kalau salam tu saya tahu dah. Ni orang PAH. Saya tahu lah. Orang PAH. Orang UMNO. Orang PAH paling kuat mencium tangan. Orang UMNO dah kulum je riung. Blum, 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 blum. Bagus. Dia pun minat kat kita. Dia pun suka kat kita. Dulu dia pun meluat kat saya. Saya tahu lah saya siapa. Sebab tu kadang-kadang orang duk mayak ni ustaz. Tolong baca lagi kat ayak ni. Allah. Tuan-tuan ni saya nak baca pun kadang-kadang. Cuma duk fikir kalau tolak hajat ni. Kesian dekat kawan yang bawa ayak ni. Ustaz tolong baca. Baca lah kita pun tahu dah aku ni tahap mana. Macam-macam hajat orang suruh baca kat ayak. Saya pergi ceramah satu kali tuan-tuan. Habis ceramah duk makan. Mai satu Pak Long. Assalamualaikum ustaz. Saya ada hajat besar kat ustaz ni. Ya ya ada apa? Anak saya kena rasuk dengan hantu ustaz, perempuan. Lepas tu nak minta ustaz lah pergi baca-baca lagi. Oi, saya tak reti saya kata. Saya tak reti saya tak belajar bab tu. Tolonglah ustaz, ustaz baca. Saya kata Pak Long bacalah ayat-ayat kursi. Baca dah hantu tu tak mau lari ustaz. Saya pun duk ingat hati aku dengan hang lebih kurang lah, kan. Yang pertama saya takut nak pergi baca lagi hantu tu ikut saya balik tadi. Saya kata saya tak reti. Saya memang tak belajar bab hantu ni. Tolonglah ustaz, tolong dia pegang kaki saya. Tolonglah tak. Kata sudah dah. Ha tak apa lagi saya pergi. Saya pun naik kereta pergi rumah dia sampai tengok selerok ni anak perempuan dia anak darah. Umur 23. Duduk kat ruang tamu. Yang mak ni teriak.
Pak dia pun buka kat pintu. Ah ni ustaz, saya pun masuk. Masuk hantu tu tengok. Maida. Hantu tu kata, ha, kata sudah dah aku. Hantu kenal saya ustaz kan. Bab tu yang mana tak kenal saya teruk pada hantu tu lagi orang bang. Dia duduk tu. Dia tengok. Maida. Dia kata, saya kata pergi dah. Saya pun kita ustaz. Biar terjun parit tak apa. Misal jangan berlemah. Ni betul orang tua kan. Ni betul orang tua. Ni saya nak besar ni. Ni sekejap saya nak balik. Saya nak tinggal pesanan ni. Biar terjun parit tak apa Pak Long. Misal jangan berlemah. Macam naik kereta misli BMW lah. Aircon rosak. Jangan buka cermin. Tutup. Biar berpeluh tak apa. Misal tak berlemah. Nak apa? Ha. Ni hang pakai misli. Lambang tiga duduk depan kat bonek. Pukul 12 tengah hari tu muka tinggal. Orang tahu kata sengkit. Aircon tak ada. Tutup. Berpeluh tak apa. Jangan muka tinggal. Tu prinsip hidup saya. Terjun pakai tak apa. Misal dengan belum eh. Tak dalam hati ni kata baru hantu ni dia kenal aku lah. Saya duduk kata dia ikut aku balik naik ni. Tapi dah Pak Long tu pun dia duduk kemas dengan kita. Saya pun masuk. Hamai apa? Saya kata. Balik saya tak tahu nak buat apa. Balik. Hang sabar nak langgu. Saya pun baca ayat kursi tu. Saya pegang dia, saya kata tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Allah la ilaha illa wal hayyul qayyum wa la ya'udhu wa la. Dia angkat tangan dia buat tu. Nak haram kata tak jadi apa ni. Saya dua tiga benda duk fikir, mau aku tak selesai hantu ni aku balik. Hantu ni cerita malu aku. Dia kata ustaz pi malam tak jadi apa, malu. Kita ustaz. Kata aku silap dah mat. Nak buat lebih-lebih kita tak hati. Oh dia jadi sabar salah malu. Kalau saya balik malam tu memang busuk nama saya. Orang kata tanya kan, macam mana ustaz pi berubat anak hang malam macam mana? Dia kata jawab, ustaz pun tak makan cekak. Woi, dia boleh menjatuh kemaluan saya yang besar pun kan? Nak buat macam mana? Kena pesoh bagi tiap juga. Saya tak tahu ambil lada hitam bubuh dekat jari dia. Dia terajang dengan lada dengan tangan saya. Sayun. Habis hayat ni, doa mandi junub tak jadi junub, buih semua lah. Masuk jamban, keluar jamban, setubuh doa, baca semua lah. Jenis ketegak menatang hantu ni tuan-tuan, jangan duk main tu. Ada kat 45 minit saya duk silat dengan dia. Lah kali ni saya pun tak tahu nak baca doa apa. Bismillahimajreha pun baca habis semua lah. Habis hayat. Gagah tak baca hadis Nabi lah, muih tu. Habis hayat. Lah kali dia kata, duduk sat, belum kita rehat tu, dia kata. Ada kita jom, saya pun bangkit. Saya kata kat hantu tu, ni aku nak keluar ni, aku nak rehat tak? Aku mai kalau hantu ada lagi, aku mampus dengan aku. Padahal tak tahu nak buat apa dah, kemas tu lah. Terjun parit tak apa, misal jangan, belum eh. Aku mai lagi. Mak Long gelak buat saya lagu tu, Mak Long kan. Nampak macam Mak Long memperkecilkan saya. Ni cerita tak habis ni. Saya kata aku mai lagi, hantu ada lagi, aku mampus dengan aku. Keluar-keluar minum ayak dua gelas. Bini tu rumah mai. Abang, lega lah. Mujuk tuan-tuan. Mujuk hantu tu bodoh. Mau dia cerdik dia mampu ya. Oh, kita pun jadi kemas tu. Saat-saat penuh saya nak cek ada ke tak lagi kerana hantu ni mohon kita. Panggil-panggil nak dia pun sedap dia lembek apa. Dia tanya saya macam mana Ustaz? Allah, benda lintah besarlah. Benda lintah kita pun sembang kemas eh. Benda lintah. Ni hantu ni jenis apa Ustaz? Saya pun kata hantu ni ju'on ni. Jenis hantu ju'on ni. Oh, kemas lah. Orang mai duk suruh baca doa. Bacalah maklum. Tu saya kadang-kadang, ish. Tuan-tuan pun kadang-kadang tu. Terutama nak suruh tahnik mulut anak cucu tu. Saya nak abang kata saya ni tak payah duk suruh tahnik lah tuan-tuan. Kesian kat budak tu naya. Tuan-tuan pun nak suruh tahnik mulut cucu. Tengoklah Ustaz sama. Tok-tok guru kan tak apa ni ustaz akhir zaman lagu saya. Saya ni karaoke kita mah ustaz kena nak merokok. Bawa cucu ni ustaz tolong tahnik tak? Ustaz tu kata sat kena sikit setengah batang tadi ah. Ketagih tak tengok ah. Duk pam gudang garam. Ha, jok tak pula rokok tepi tu. Ha, mah cucu. Ambil pula cucu, ambil pula buah kurma dia pula pepak.
Ambil bubuhlah mulut budak tu. Budak tu pun Suria eh. Budak tu pun tahu tak tu hisap budak garam kan. Nah iya ya. Saya kadang-kadang orang suruh teknik budak saya kata pergi budak ni boleh kagum kan. Maklong. Oh maklong. Ni Nabi kata ni, solat nak menghapuskan dosa. Dosa kita ni banyak tuan-tuan. Cuma Allah Ta'ala hijab mata kita daripada boleh tengok dosa tu. Kalau Allah buka mata kita ni maklum, maklum. Kalau kita boleh tengok dosa tu, berselerak kot dataran ni malam ni. Ni berselerak ni, selerak eh. Kalau Allah Ta'ala buka hijab mata kita tu, selerak dosa-dosa maklum, maklum. Nah, saya sikit-sikit kau tepi ni lah. Tu ustaz kau tu. Saya sikit-sikit kau ni lah. Sebab tu Allah Ta'ala ni dia tengok kita ni. Ham buat sikit je amalan. Aku nak bagi pengampunan dosa yang cukup besar kan. Sebab tu jaga solat. Saya nak jaga solat. Maklong. Maklong. Jaga solat. Jaga. Solat ni dia boleh melahirkan generasi ataupun masyarakat yang elok. Saya nak cerita panjang ni tuan-tuan. Tapi masa tak mengizinkan lah. Pukul 10.45 lah. Saya nak cerita panjang lagi ni. Banyak cerita lagi nak cerita. Cuma saya nak buat kesimpulan. Saya masa tak cukup. Saya minta maaf sangat-sangat. Saya tahu tuan-tuan tak puas hati lagi malam ni. Kalau lajak sejam lagi boleh tunggu lagi Pak Long kan? Ha, tapi saya nak balik ke Kok Diang Pak Long. Esok pukul 9 saya kena ada di Kok Diang. Saya pula nak balik ni kalau saya menteri pertahanan kan tak apa lah escort motor trafik tu ada kan. Trafik lagi saya boleh langgar. Yang ni tak boleh. Saya nak balik. Jadi saya nak abad lagu ni ya tuan-tuan. Tuan-tuan nak belajar politik, belajar daripada solat. Tuan-tuan. Tuan-tuan nak belajar daripada apa nama hidup di dalam bermasyarakat. Belajar daripada konsep solat berjemaah. Sebab tu buatlah tuan-tuan. Buat sebaiknya. Ustaz, ya. Ada orang kata kalau kita ni tak khusyuk solat, tak payah solat betul ke ustaz? Habak kat dia kepala bapak hang. Ada orang kata, maklum dah dengar dah baru ni lepas liat tu kata. Dia kata kalau tak khusyuk solat, tak payah solat. Ni, nampak. Bagi penuh muka lagi. Tu yang saya kata kalau bodoh duduk dia diam. Orang tak tahu kata hang bodoh. Tuan-tuan, Imam Nawawi rahimahullah ta'ala dia kata pada dia. Ni saya nak ambil 5 minit ke Ustaz? Nah, Ustaz ingat duk usyur lagu tu. Imam Nawawi kata maklong. Imam Nawawi kata pada dia. Aku kata Imam Nawawi. Boleh mencapai tahap khusyuk di dalam solat. Selepas aku berusia 40 tahun. Sebab tu dalam kita duk mengaji dalam kitab-kitab fiqah di antara syarat sah ataupun rukun sembahyang tidak ada terselit satu pun perkataan khusyuk. Kalau dalam rukun sembahyang ada khusyuk, kalau tak khusyuk baru batal sembahyang. Bolehlah sembang ni tak ada. Eh, saya nak tanya malam ni ramai-ramai malam ni. Ni ramai tu sampai buah-buah tu. Saya tengok ni 40 ribu orang dah malam ni. Saya nak tanya maklong paklong, siapa yang pernah khusyuk dalam solat? Cuba angkat tangan nak tengok muka pembohong. Orang tanya ustaz, ustaz khusyuk dalam solat? Saya pun tak tahu. Yang kata khusyuk ni lagu mana? Saya pun tak tahu. Lepa kata ustaz, yang kata khusyuk dalam solat ni ustaz, bila kita sembahyang kita tak ingat apa? Bila masa hang tak ingat apa? Cuba abang. Hang boleh ingat kata tak ingat tu pun hang ingat. Kadang-kadang waktu yang terbaik nak cari benda hilang sembahyang. Cari kunci motor kata tempat tak ada. Pipi sembahyang Allah atas PA dapat lalu. Betul tak maklum? Ha maklum maklum sayang. Hei. Betul ke tak? Waktu yang terbaik nak fikir benda sembahyang. Tak tahu pergi sembahyang di masjid tak khusyuk. Allahu akbar sembahyang masjid. Kena kawan tepi pula jenis duk baca keterah. Iya, kana udu iya.
اهدنا الصراط الصراط. Dia kata beruang, bila aku nak ada khusyuk. Kadang-kadang tu imam pula baca panjang, kawan ni baca Fatihah habis dah kat belakang, rata tengok, tengok-tengok baju kawan depan tulis belakang tu, dia baca penuh habis, kawan tu tulis belakang, apa pandang-pandang tunduk tu. Ha, kalau tuan-tuan habis mayang dekat negeri sebelah negeri saya tu, Iskandar Mola tu, jenis jari duduk lagu tu lagi tuan-tuan nak kucuk duduk tulis apa. Saya bawa anak saya habis mayang itu ni, mayang asak mati mayang macam tu. Saya duduk ujung anak saya tepi tu, umur 3 tahun, lelaki. Dia duduk main handphone, dia mayang satu rakaat, dia duduk main handphone. Mai tentahaya akhirat. Pakcik sebelah saya tu, tidak hidup ke tu. Anak saya duduk main handphone, dia berdiri tengok. Dia tak boleh tengok, tidak hidup ke tu. Dia pi depan Pak Long tu, dia tengok jari. Saya lah mati kata punah dah budak ni, nak kacau orang ni mayang apa. Kita tu tak kusyuk dah. Dia tengok jari, dia tengok saya. Dia tengok jari Pak Long tu, dia tengok saya. Jari duduk dulu tu. Dia pergi pegang, dia tangkap jari Pak Long tu budak ni. Saya ni nak tergelak, tak tahu nak buat dah. Pak Long tu dah budak ni pegang jari. Hang sengak dok, dia gedek dengan tangan anak saya bergerak ke dia. Nak main rujuk mana Pak Long? Ha? Tuan-tuan nak main rujuk kot mana? Kadang-kadang tak mayang di masjid, mayang di rumah, malung. Elok dah. Tak ada siapa mengacau kita, mayang elok dah. Lori tanah lalu. Tengah semayang dia boleh lompat naik lori tanah. Lah, tanah merah selori dia pajak berapa lah ni. Batu maklum, mayang lah maklum. Sebab solat membentuk kepribadian umat. Solat mampu menjadikan kita umat yang terbaik. Cuma sayangnya apa dia, malam ni masa tak cukup untuk saya huraikan dengan panjang lebar. Mudah-mudahan tuan-tuan, apa yang saya cerita hari ini, jaga solat, jaga masjid, jaga Quran. Mudah-mudahan dengan tiga benda ni tuan-tuan jaga, Allah akan menurunkan rahmat yang melimpah-limpah ke atas kampung kita. Allah Ta'ala menurunkan rahmat yang melimpah-limpah ke atas tempat kita, negeri kita dan negara kita. Dengan kita jaga solat, dengan kita jaga Al-Quran, dengan kita jaga masjid, mudah-mudahan apa sebarang kemudaratan yang ada sehari ini dalam masyarakat, Allah Ta'ala angkatkan. Amin ya Rabbal Alamin. Jadi masa pun dekat pukul 11 dah tuan-tuan. Saya mohon maaf banyak-banyak kalau ada salah dan silap, terkasar bahasa, terlanjur bicara, terlajak kata. Saya tahu kadang-kadang saya bercakap ni tuan-tuan, lebih-lebih ni bercakap, kadang-kadang ada terkasar, ada terlajak kata apa semua. Saya mohon maaf banyak-banyak. Yang baik itu datang daripada Allah. Salah dan silap. Saya sebelum mai tadi, saya tak ada sengketa dengan orang-orang sini. Saya nak balik lagi pun, saya tak mau ada sengketa apa. Kalau ada silap dan salah, saya minta maaf banyak-banyak. Sebelum saya nak tangguh, saya ingin mengumumkan sikit. Lagi tuan-tuan habis apa nama semaya, apa habis ceramah lagi, tuan-tuan tengok dekat belakang sana, dekat meja putih sana, akan ada staff saya lepakan buat keluar barang produk daripada Kedah yang saya bawa mai tuan-tuan, iaitu produk minuman coklat, nama dia Top Coco. Top Coco, T-O-P, Top. Apa makna Top? Tolong orang pondok. Ha, tolong orang pah. Boleh lah ha? Boleh lah, semua boleh lah ha? Tuan-tuan bubuh lah, tuan-tuan nak bubuh apa pun nyanyi beli sudah. Kan? Menatang apa tak? Dia bukan menatang maklum eh, bukan jenis bewak kerah apa ni tak. Dia macam Milo tu, minuman coklat yang dicampur koko, kurma, madu, badam Bali. Koko, kurma, madu, badam dan Bali. Dan serbuk dia diterapi oleh ulama dengan ayat-ayat Quran dan doa-doa di dalam hadis Nabi SAW. Khasiat dia apa dia? Tak cuba cerita khasiat dia. Yang pertama, maklum kalau dengar betul-betul saya nak terang ni. Yang pertama khasiat dia apa dia? Siapa minum hilang dahaga. Semua maklum tak percaya, try tengok gelap apa. Siapa tak minum, apa siapa minum hilang dahaga. Yang ni khasiat yang paling besar. Yang kedua, maklum Pak Long ada tak jenis penyakit nyenyuk? Ada. Nyenyuk-nyenyuk, spek mata, doktor mata mencari kata rumah ni. Ha.
Hak jenis letih ni bukan dia buat kerja apa pun duk menyawa atas kursi lah letih. Berat nak duk tarik lepas napas. Letih. Orang ajak buat kerja apa pun tak larat. Minum Pak Long. Anak-anak yang ketegak, mengaji lambat boleh, suka melawan cakap ni anak-anak kita ni. Yang dalam kelas suka lena, cikgu duk ni bak, cerita kat kita, ni anak abang ni, dia suka tidur dalam kelas. Jadikan minuman sarapan pagi dia bak. Dia mengejakkan perut dan sebagainya. Saya bela 20 orang pelajar tahfiz tuan-tuan. Yang main mengaji lambat boleh, apa yang suka lupa apa semua. Yang ni lah saya bagi minum setiap hari tuan-tuan. Dicampur dengan permakanan yang diamalkan oleh baginda Nabi. Dan kita baca ayat-ayat Quran sikit dalam tu sebagai syifa penawar kepada segala penyakit. Harga dia tak mahal. Sekilo RM9. Setengah kilo RM10. Satu bungkui tu ada 20 bungkui kecil tu. Harga dia RM20. Ha, ada di belakang sana. Ustaz boleh semua lapisan ke? Start daripada anak berusia 2 tahun sampai ke atas. Setahun 9 bulan, setahun 8 bulan jangan duk bagi minum. Takut dia punya proses penghadaman dia tak matang. Sagi jadi semelik. Ha, tuan-tuan, dia sedap tuan-tuan. Yang mana saya duk jual rata dah. Setiap bulan ni beribu-ribu kilo kita duk jual tuan-tuan. Boleh amalkan. Ustaz, ya. Duit tak bawa, ustaz tak bawa. Betul juga. Tak apalah, tuan-tuan punya pasal orang Kedah, saya bagi berhutang malam ni. Tak semua. Saya bukan nak kira kan tuan-tuan. Boleh berhutang tapi syarat bayar. Nak maklum nak? Boleh berhutang tapi syarat bayar. Alhamdulillah. Boleh berhutang ke ustaz? Ha. Berhutang duit kawan, pi beli kat saya. Esok jumpa kawan tu, bayar balik kat dia. Jangan berhutang saya. Ni saya hejak habis ni. Ustaz nak minum dia lagu mana ustaz? Kalau tuan-tuan beli yang bungkus kecil tu, dia ada satu beg 20 sachet tu, sehari satu tu bagi anak minum. Sarapan pagi ke tidur malam ke terpulang. Dia bukan macam ubat apa tuan-tuan, minuman coklat tuan-tuan faham tak? Macam Milo apa semua tu. InsyaAllah. Nah tuan-tuan, saya ni duk promote banyak tempat dah. Ni nak cerita ya. Bukan nak gempak, bukan nak ugut, nak cerita. Banyak tempat saya duk pergi duk umum tuan-tuan. Lepa yang ada duit dalam poket saja tak beli. Malam tu balik tak ada sampai rumah meninggal. Dia baru cerita banyak lagu tu. Ni bukan ugut tak. Ni bukan ugut lah. Saya cerita pengalaman agar saya tak mau tuan-tuan jadi macam tu. Ha? Ha, jadi boleh dapatkan di belakang sana insyaAllah. Wallahu a'lam. Terima kasih banyak-banyak tuan-tuan yang main ramai-ramai malam ni. Allah, hanya Allah yang membalas segala jasa tuan-tuan. Setiap langkah ibu-ibu ayah-ayah malam ni dijadikan pahala dan diampunkan dosa oleh Allah Subhanahu wa taala. Panjang umur, murah rezeki. Jumpa lagi di pertemuan akan datang. Terima kasih banyak-banyak. Serangkap pantun daripada saya, anak Hindu main ulat bulu. Thank you, I love you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi insyaAllah ada masa rezeki dapat panggil kami untuk menyampaikan selama ramai-ramai yang takwa hati dan tapi kalau nak ustaz datang awal, siapkan bangunan ini.